wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa ala alihi washabbihi ajmain. Nahmadullahi wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Terima kasih kepada Ustaz Wali yang telah menjadi moderator pengajian pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah berikan keberkatan kehidupan kita insya-Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita mensyukuri dan mengucapkan syukur kepada Allah Ta'ala di atas nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, yang mana dengan nikmat itu adalah merupakan suatu keberkatan kepada hidup kita di dunia dan di akhirat. So kita syukur kerana kita telah diberi taufik dan hidayah untuk sama-sama kita melaksanakan sesuatu yang terbaik untuk kita, yang kita sama-sama kita berkongsi pengetahuan dan ilmu pengetahuan pada pagi ini. Saya akan terima kasihlah kepada sahabat-sahabat yang sama dalam majlis cara online ini atau cara maya ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini akan memberikan keberkatan kepada hidup kita. Dan juga kita dengan kehidupan kita ini sebagai umat Islam yang sentiasa menghadapi ujian dan cabaran, maka kita kena perbanyakkanlah kita bersabar dan menghadapi ujian itu dengan penuh dengan keredaan Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan itu kita akan terlepas daripada bahaya dan juga malapetaka yang menimpa kita sendiri, insya-Allah. Mudah-mudahan alhamdulillah pada minggu ini kita nampaknya sudah suatu keceriaan, suatu norma baru yang telah kita lihat nampaknya memberi kesan kepada kita dan telah pun di kalangan kita merasa gembira dan syukur kepada Allah Taala kerana dapat bergerak antara satu daerah-daerah dan antara negeri kepada negeri, dan inilah memberikan suatu kebaikan. Dan alhamdulillah pada petang semalam pun sudah ramai mereka yang dapat bergerak meninggalkan negeri khususnya Selangor kita ni, pergi ke Kedah, pergi ke Kelantan, Terengganu kerana untuk cuti sementara untuk menunggu bulan Ramadan Rasul, iaitu pada hari Selasa insya-Allah. Jadi inilah kelebihan kesyukuran kita kerana kita usaha kita yang sungguh-sungguh, Allah berikan kita keberkatan dan kita dipermudahkan kehidupan kita untuk menghadapi suasana yang sedemikian rupa itu insya-Allah. Jadi pada pagi ini adalah merupakan satu bab yang saya akan bacakan, dan inilah bab yang terakhir dalam kitab kita, iaitu Muntahab minal adab ni, daripada adab ni yang kita baca banyak setahun lebih kurangnya telah kita berhujung pada pagi ini, iaitu kitab yang Muntahab ni kita habis pada pagi ini insya-Allah. Saya harap mudah-mudahan dengan apa yang saya bacakan kitab ini dari setahun itu akan memberikan keberkatan dan juga memberikan kepahaman tentang agama kita insya-Allah. Jadi pada pagi ini kita teruskan dalam bab yang ke-26, bab yang terakhir, iaitu berasaskan kepada firman Allah Taala. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sasmal fusuqu ba'dal iman Faman lam yatub fa ulaika humul zalimun, yaitu surah Al-Hujurat ayat ke-11. Alhamdulillah pada pagi ini kita akan membincangkan tentang satu tajuk yang sangat diingatkan, sangat ditakuti oleh kita sendiri, yaitu tentang yashar, yaitu kataan sahrah ini ialah mempersandakan, menghina, mencerca, perkataan yang mencemoh, melekehkan. Ini semua perkataan yang dikatakan la yashar.
Jangan kamu memperlekehkan, jangan kamu mempersendakan. Ini ayat ini ada kaitan dengan tindakan seseorang terhadap orang lain, dalam khususnya dalam perkara yang tidak baik, yaitu yaitu dalam mempersendakan, mempermainkan, mempersendakan, mencemoh orang lain dan sebagainya. Itu adalah merupakan suatu perkara dikatakan sebagai termasuknya dalam golongan sifat-sifat mazmumah, yaitu sangat yang dikeji, sangat dikeji oleh Islam. Baik. Dari kajiannya kita lihat di sini nak menjelaskan tentang maksud sukhriyah. Sukhriyah, kita rujuk kepada di bawah tu, kataan ini boleh juga dibaca dengan tasydid pada huruf ya, iaitu sukhriyah. Sukhriyah, ada sabdu situ rujuk ini jadi itu bacaan tu sama ada sukhriyah tu, iaitu ada sebut dengan tasydid sukhriyah atau sukhriyah, jadi itu boleh disebutkan. Jadi maknanya mempersendakan, menghina, mencemooh, melekehkan, banyak lagi lah. Biasanya orang Melayu banyak kata-kata yang berkaitan macam ini yang dikaitkan dengan satu penghinaan kepada orang lain ataupun melekeh, merendahkan kedudukan orang lain. Jadi inilah yang dilarang di dalam Al-Quran ini. Jadi saya pun telah bacakan ayat itu sampailah sehingga wa ulaikumul zalimun. Nanti kita akan bincangkan dulu dari segi ayat ini, kemudian barulah kita akan berhujahkan melalui hadis-hadis yang saya akan bacakan insyaAllah. Keduanya ialah menerangkan bahawa Islam itu melarang seseorang Muslim mempersendakan saudara Muslimnya yang lain. Ini yaitu amaran yang keras, yaitu melarang seorang Muslim, orang kita, jangan kita mempersendakan atau mempermainkan atau memperlekehkan orang lain, sama ada dari segi sifat atau perbuatan orang itu. Ini dah dilarang kerana kita sebagai Islamu kita adalah merupakan Islam satu ukhuwah Islamiah tu Islam kita sebagai orang Islam, antara Islam adalah sebagai persaudaraan, iaitu saudara bersama Islam. Jadi kita kena menjauhkan kerana persaudaraan itu akan tercacat atau tercela disebabkan perbuatan-perbuatan kita yang kita tidak mengikut patuh syar'inya, maka akan berlakulah perkara yang boleh retakkan antara satu sama lain. Sebab itu wa'tasimu bihablillahi jami'an. Berpeganglah kamu dengan tali Allah, iaitu agama Allah. Wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu, jangan kamu bercerai. Ini yang maknanya jangan kita bercerai antara satu lain, bercerai. Mengemukakan hikmah diharamkan perbuatan mempersendakan orang lain. Ini dia akan kita lihat dari tajuk ini, berdasarkan ini kita akan lihat apakah hikmah larangan itu untuk mempersendakan orang lain mengikut pandangan Islam. Baik. Jadi di sini dalam muka surat ni, muka surat yang ke-238 Sukhriyah ialah perbuatan seorang manusia memandang hina kepada saudara Muslim. Ini khususnya ialah saudara kita orang Islam. Jadi kita ukhuwah Islamiah itu mestilah diperkukuhkan, bukan untuk dipersendakan, tanpa memberi perhatian kepadanya. Maknanya kita bila memperlekehkan itu menganggap benda-benda itu remeh pada dia, dan dianggap itu orang yang dicemoh itu adalah merupakan orang yang tidak pun memberi kepentingan pada dia. Jadi dianggap sebagai orang yang tidak ada harga pada diri orang itu tadi. Inilah yang kita elakkan. Di samping itu menjatuhkan kedudukan saudaranya. Ini juga dari situ boleh jatuhkan kedudukannya. Jadi seseorang ini ialah berasaskan kepada muru'ah. Jadi muru'ah ini satu sifat yang mulia. Muru'ah ini iaitu menjaga diri kita daripada kecelaan dan sebagainya. Jadi kita muru'ah ini mesti sama kita jaga sama-sama jaga supaya kita tidak tercemar air muka kita. Bahasa Melayu air muka maknanya muru'ah, marwah. Yang bahasa Melayu kita sebut marwah, kita sebut bahasa ialah muru'ah, maknanya kehormatan seseorang itu mestilah kita nak jaga. Perbuatan ini ditegah oleh Allah SWT dengan firman-Nya. Jadi saya bacakan tadi ayatnya, iaitu tentang dalam surah Al-Hujurat ayat 11. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar
qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya, itu ayat yang sebutkan di situ ya. Jadi maknanya wahai orang-orang yang beriman, janganlah janganlah sekumpulan lelaki mempersendakan dan menghina sekumpulan lelaki yang lain, yaitu siapa orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, ya wahai orang yang beriman. Jadi ditujukan khususnya ialah orang beriman, ya iman dan muslim lah, ya. Jadi orang beriman ini jangan sekali-kali kita merendah-rendahkan, melekeh-lekehkan ataupun mencemooh orang lain, khususnya antara satu kaum kepada satu kaum ataupun antara seorang kepada seorang yang lain. Sebab apa? Asa an yakunu khairan minhum. Kemungkinan orang itu adalah orang yang kita cemoh itu adalah lebih baik daripada mereka. Jadi orang yang kita cemoh, ingatkan kita orang cemoh itu orang yang rendah, tetapi sebenarnya orang itu adalah orang yang tinggi kedudukannya, ya. Wala yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in. Dan juga di antara orang perempuan, kaum perempuan dengan perempuan, kerana kemungkinan orang yang kita cemoh itu adalah lebih baik daripada kita. Wala talmizu anfusakum dan janganlah kamu memaki diri sendiri, dan janganlah membusukkan gelaran, ataupun jangan kamu menggelarkan orang dengan gelaran-gelaran yang bodoh, yang rendah dan yang hina. Jadi ini kena jaga. Sebusuk-busuk nama ialah fasik sesudah beriman, ya. Ini maknanya kita perbuatan yang baik kita asalnya, tapi bila kita telah menghina orang, mencerca orang itu adalah merupakan golongan dikatakan sebagai orang yang fasik. Jadi fasik ini adalah perkara yang sangat dikeji di desa Islam. Jadi kalau kita dah orang yang beriman, mengapa kita menjadi orang yang fasik? Dan sesiapa yang tidak suka bertaubat, mereka lah orang yang dizalimi. Mereka adalah orang yang zalim. Jadi kita perbuatan kita mestilah kita segera kita insaf dan kita taubat. Kalau kita tidak tahu, kita telah menzalimi ini diri kita sendiri, ya. Baik. La yashar ni, janganlah mempersendakan ataupun menghina. Mempersendakan banyak menghina, merendah-rendahkan, melekeh-lekehkan, mencemoh orang lain, antara orang Islam, ya. Jadi ini sangat dilarang, ya. Maksud hendaklah seorang Muslim itu memandang kepada saudara Muslimnya dengan pandangan yang mulia. Asasnya kita, ukhuwah Islamiyah kita ialah menghormati antara satu sama lain. Jadi kalau kita melanggar perkataan itu, seolah-olah kita telah merendah-rendahkan orang lain. Sedangkan kita nak sebagai orang Islam ialah nak memuliakan orang lain. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum ila akhirih. Ini semuanya itu kita nyatukan diri kita dengan orang Islam, dan kita menjauhkan daripada perbuatan-perbuatan yang boleh menyakiti orang Islam itu sendiri atau orang mukmin, dan memberi perhatian kepadanya, ya. Jadi kita antara orang Islam itu mesti mengambil perhatian, ya. Ini innamal mu'minun ikhwatun, seorang mukmin itu adalah bersaudara, ya. Jadi kita tidak boleh kita talmizu, kita merendah-rendahkan, melekeh-lekehkan, menghina ataupun apa saja yang perkara boleh mendatangkan sakit hati kepada orang lain. Ini kena jaga. Inilah tanggungjawab kita, yaitu menjaga kemuliaan orang lain, bukan untuk menghina orang lain. Itu namanya bersalahan dengan apa yang disarankan oleh syariat Islam, dan memberi perhatian kepadanya. Ini kena ambil perhatianlah, maknanya orang Islam kita sebab kita saudara, waslihu bainakum, ya. Apabila kita dapati saudara kita tidak melakukan sesuatu yang tidak baik, maka kita mengambil berat untuk kita mengislahkan, memperbaiki
bagi daripada apa yang dilakukan perbuatan itu. Ya. Dan janganlah dia menjatuhkan kedudukan saudaranya. Ini lagilah ya maknanya. Menjatuhkan mana derajat, kedudukan, martabat, marwah itu semuanya adalah hak milik orang Islam ya. Jadi kalau kita bersedekah, melekehkan itu macam nak menjatuhkan marwah orang lain. Jadi kita nak mengelakkan supaya kita jangan jadi manusia yang fasik dengan sebab perbuatan kita melekehkan orang lain. Apa yang orang lain buat itu seolah-olah tidak sesuai, tidak ya buruk dan sebagainya, dan itu pun dipersendakan. Sedangkan dia tak mengukur diri dia sendiri tentang perbuatan itu. Jadi seolah-olah dia yang terbaik. Manakala orang lain dianggap sebagai orang yang tidak baik ataupun orang yang keji dan sebagainya. Inilah yang dilarang oleh Islam. Jadi kita nak menjaga hubungan antara saudara kita, sesama kita itu hendaklah kita menjaga daripada perbuatan atau percakapan yang boleh merendah-rendahkan orang lain ataupun hina orang lain. Supaya kita punya hubungan tu kasih sayang kita tu dalam keadaan yang terbaik, bukannya dicelakan oleh perbuatan kita sama ada perkataan atau perbuatan kepada saudara kita yang lain. Baik. Khususnya perkataan kaumun ala kaum ini, la yashar kaumun min kaumin. Jadi maksud sini ialah ya sekumpulan lelaki sekumpulan lelaki kepada sekumpulan lelaki yang lain. Jadi ini maknanya lebih luas lagi lah. Kalau kita antara seorang pada seorang itu macam lebih khusus pada pribadi seorang-seorang, tetapi kadang-kadang kita kepada orang lain, kita mencerca bangsa lain, keluarga orang lain, suku orang lain, dan sebagainya. Itu lagilah luas. Itu kata kaumun min kaumin, sekumpulan lelaki kepada sekumpulan lelaki yang lain. Tujuan untuk menghina kaum itu sendiri. Katakanlah kaum A menghina kaum B. Jadi kaum B itu dihina oleh kaum A. Jadi ini perbuatan ini sebagai lebih menuju kepada orang ramai, yaitu kaum itu sendiri. Jadi ini yang dilarang. Maka maksud kaum di sini ialah kaum lelaki sahaja. Jadi perkataan kaum yang biasa, maknanya dalam ayat ini menjelaskan tentang ini adalah ditujukan kepada orang lelaki, orang lelaki. Kerana biasanya sama ada lelaki ini kerana itulah perbuatan dia itu kadang-kadang kedudukan dia, oleh kerana dia kedudukan dia tinggi, kedudukan lebih itu dan ini pada anggapan dia, maka memandang orang lain itu rendah. Dia pandang rendah pada orang lain, daripada segi khidmat ke ataupun dari segi sumbangan ke atau apa-apa saja. Jadi kalau dia sebagai orang yang katanya orang yang lebih, maka dia akan merendah-rendahkan orang yang lain. Inilah yang dilarang. Kerana mereka lah yang bertanggungjawab menjaga dan menguruskan urusan kaum ini laki, kerana mereka lah yang bertanggungjawab menjaga dan menguruskan urusan kaum wanita. Jadi yang ini berlaku iaitu di mana seorang lelaki itu iaitu dia tanggungjawab dia ialah bukan saja kepada orang tetapi pada orang perempuan, pada orang perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki itu adalah menjadi orang yang bertanggungjawab kepada orang perempuan di dalam mendidik dan memimpin dan menjaga mereka. Jadi ayat ini ditujukan kepada kaum lelaki, orang lelaki kepada orang lelaki. Manakala orang lelaki kepada orang perempuan itu sebagai tanggungjawab dia kepada orang perempuan. Kerana Allah telah melebihkan sebahagian mereka, iaitu kaum lelaki dibagi kelebihan ke atas sebahagian yang lain, iaitu kepada kaum perempuan. Jadi orang lelaki qawwamun 'alan nisa ini orang yang mempunyai tanggungjawab penuh perhatian kepada orang perempuan. Jadi ayat ini menunjukkan kepada lelaki, kaumun min kaumin, kaumnya kaumun min kaumin, dengan ilmu, akal dan lain-lainnya. Kerana kaum lelaki memberi nafkah daripada harta benda mereka ini. Ini sebagai bertanggungjawablah. Maknanya orang lelaki dimuliakan sebab ada kelebihan-kelebihan dia tentang penjagaan ataupun khidmat dia kepada orang lain, khususnya ialah pada
orang perempuan, iaitu keluarga, anak isteri dan sebagainya itu adalah merupakan sebagai tanggungjawab. Jadi qawwamun 'alal nisa, mereka berkuasa ke atas mereka dari segi pengurusan-pengurusan untuk mencegah daripada yang mungkar dan melakukan yang disuruh. Ini surat menjelaskan tentang peranannya lelaki tadi. Kemudian ayat ni maka ini telah disebut di dalam jelas oleh Zuhair dalam syair beliau. Ini sebagai penyair, dia menjelaskan tentang apa maksudnya tentang tanggungjawab yang disebutkan tadi dengan orang perempuan tadi. Aku tidak pasti dan aku tidak sangka aku akan pasti, ya. Jadi mereka pun dalam keadaan ragu-ragu, ya, sama ada keluarga his itu kaum lelaki ataupun kaum perempuan. Jadi tak kira. Jadi di situ nak jelaskan bahawa penyair ini meragui tentang siapakah sebenarnya kaum itu, siapa yang ditujukan kaum ni adakah perempuan atau lelaki, jawabnya. Jadi sebenarnya ialah untuk kaum lelaki saja, ya. Baik. Kemudian ayat itu sebenarnya dia selepas hujah yang macam itu, wasa an yakunu khairan minhum. Jadi dengan itu jelaslah bahawa jangan kita menganggap apa yang orang lain itu rendah, sedangkan apa yang sebenarnya orang yang kita cerca, orang yang kita hina itu kadang-kadang dia lebih baik daripada orang yang berkata atau orang yang mencerca. Mereka itu janganlah ada kaum yang lebih baik daripada kaum mereka. Jadi mengejek ini suatu perkara yang jadi perkara sebagai sesuatu yang fahsyat, yang buruk. Kemudian wala nisaun min nisain. Ini juga ayat ni juga dikaitkan dengan ayat surah Hujurat tadi. Asa ini wala nisaun min nisain. Asa ayyakuna khairan min hunna. Asa ayyakuna khairan min hunna. Jadi jangan sampai kita mencerca atau merendah-rendahkan orang lain, sedangkan yang sebenarnya kadang-kadang mungkin orang yang kita hina, orang kita rendah-rendahkan itu lebih mulia dan lebih baik daripada kita. Jadi kita diingatkan supaya kita tidak mencerca atau menghina ataupun kita merandang rendah pada orang lain. Baik. Pengkhususan makna kaum ataupun untuk kaum lelaki di dalam ayat ini, ayat di atas adalah dipahami dengan jelas daripada ataf perkataan nisa ke atas perkataan kaum. Jadi ayat yang sebenarnya itu ialah min nisain wa asa ayakunna khairan lahum. Jadi di ataf tu maknanya dicantumkan, cantum yakunu khairan minhum wala nisaun. Wow tu wala nisaun min nisain, dan bukan dan kepada wanita dilarang, jangan kita menghina antara orang lain, antara perempuan dengan perempuan yang lain. Jadi itu dikatakan ataf, ini sambungkan perkataan itu, ya. Baik. Sementara dalam kata Zuhair pula, pengkhususan makna kaum untuk kaum lelaki adalah dipahami dengan jelas daripada kedudukan salah satu daripada dua lafaz yang disamakan, iaitu yang diletakkan selepas huruf hamzah, qaumun. Perkataan yang satu lagi ialah dengan diletak selepas perkataan am, ataupun am nisa, ataupun. Jadi ini adalah nak menunjukkan tentang ataf itu akan ada kaitan dengan orang dan antara lelaki dengan perempuan dari sebut perkataan kaum tadi. Pertama kaum yang pertama tu nisa tu terus jelaskan dengan perkataan nisa, bukan lelaki, apa tidak disebut dengan kaum juga tapi dengan nisa, wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhum. Kemungkinan orang yang dicerca, orang yang dihina itu lebih baik daripada mereka.
Asa an yakunu khairan minhum ni, iaitu selepas ayat ada khair yashar kaumun min kaumin asa an yakunu khairan minhum. Apa maksud di sini? Boleh jadi golongan lelaki yang diperendahkan itu, yang ataupun dipelekehkan atau dihina itu lebih baik daripada golongan yang dipersendakan dan menghina mereka. Jadi inilah, jangan kita selalunya kita mesti menganggap orang lain itu lebih baik daripada kita. Jangan kita menganggap kita lebih baik daripada orang lain, kerana kadang-kadang sikap sombong kita, takbur kita itu kadang-kadang akan membawa kepada keburukan kita. Dan kita merendah-rendahkan orang lain. Pemberian orang lain umpamanya sesama itu, ataupun kita melihat orang lain membuat sesuatu kebaikan, ketika dia pelekehkan seolah dialah lebih baik daripada orang itu. Jadi ini perbuatan-perbuatan ini sangatlah dilarang, kerana perbuatan ini akan membawa kepada keburukan di dalam masyarakatnya, saling tuduh menuduh, sangka buruk kepada orang lain, suudzon pada orang lain. Ini adalah dilarang dari segi Islam. Dalam firman ini, firman Allah SWT ini terdapat penjelasan kepada sebab golongan lelaki dilarang mempersenda dan menghina golongan lelaki yang lain. Ini apa penjelasannya dia di sini? Maksudnya ialah boleh jadi golongan yang dipersendakan, boleh jadi kemungkinan golongan yang kita persendakan itu dan yang dihina itu lebih baik di sisi Allah. Jadi baik itu jangan kita menganggap baik kita saja, tapi di sisi Allah bagaimana orang itu, dengan pengorbanan dia, perbuatan dia, ada sebagainya. Jangan kita memperlihikkan kebolehan, kejayaan seorang lain. Sebaliknya, mungkin itu adalah yang lebih baik di sisi Allah. Jadi kalau sebut sisi Allah itu memang dah tidak boleh lagi nak kaitkan dengan kita punya tanggapan-tanggapan yang salah terhadap saudara kita, berbanding golongan lelaki yang mempersenda dan menghina mereka. Jadi ini suatu andaian dan satu petunjuk bahawa jangan kita menganggap orang lain itu lebih rendah daripada kita. Bahkan kita merasakan bahawa orang yang lain itu adalah lebih baik daripada kita, supaya kita berusaha untuk meniru kebaikan dia, bukan kita menghina kebaikan dia. Inilah. Jadi kalau kita tengok orang itu baik, maka kita mengikut sebagai uswah, sebagai panduan, sebagai ikutan, ituan pada kita. Jadi kalau kita menghina orang lain, maknanya kita serasa kita yang lebih baik. Sedangkan apa hakikatnya, kita kata tadi, kemungkinan orang yang kita tuduh, yang kita hina itu sebenarnya lebih baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kalau sisi terbaik di sisi Allah Taala, Allah yang menentukan, bukan kita. Jangan kita menentukan orang lain. Kerana itu je kita seolah-olah kita telah menyalahi dari segi penghormatan dan kemuliaan orang lain itu, sebab semata-mata kerana suudzon, sangka buruk kita, sangka baik buruk kita. Mereka tidak mengetahui perkara-perkara yang tersembunyi di dalam hati. Ini jadi kita pandang pada zahir saja, zahirnya ini saja. Tapi pada hakikatnya, sebab tu innallaha la yanzuru ila suwarikum wala asmaikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum qulubikum. Allah tidak melihat dari segi muka kamu, wajah kamu dan ketubuh kamu ataupun kibat kamu, tetapi Allah akan melihat hati kamu. Jadi itu jadi innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum, hati kita. Apa nawaitu kita, niat kita, ikhlas kita tu. Qulubikum. Jadi inilah yang kita nak menjaga supaya kita jangan sampai kita membuat anggapan-anggapan kepada orang lain yang boleh membawa kepada keburukan pada diri kita sendiri. Jadi sebenarnya bukan kekuatan kejahat kita kepada orang lain itu sebenarnya akan kembali pada diri kita sendiri. Jadi kita menjadi orang yang sentiasa menuduh orang-orang lain sebagai perbuatan-perbuatan fasik. Jadi kita jangan jadi orang fasik sedangkan kita sudah beriman, tapi kita masih melakukan perkara-perkara yang buruk-buruk ni, yang membawa kepada satu kedudukan sebagai orang yang fasik, iaitu orang yang durjana, orang yang mungkar kepada Allah SWT.
ya. Jadi perbuatan-perbuatan menghina orang lain itu ada suatu perkara yang fasik. Fasik ini perkara yang durjana, yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Inilah kena kita jelas ya. Baik, oleh itu seseorang ya itu sewajarnya tidak berani mempersendakan menghina dan menghina sesiapa saja yang dipandangnya. Jangan ikut pandangan kita ya, sebab itu pandangan kita kadang-kadang pandangan suuzon, sangka buruk itu ada dalam diri seseorang, kemungkinan. Jadi kita janganlah kita mempersendakan orang lain, menghina orang lain saja dengan pandangan, sebab pandangan kita ni kadang-kadang lain daripada sebenarnya. Jadi bila itu kita andaian kita ialah orang itu lebih baik, orang itu terbaik daripada kita, bukan orang yang buruk dari kita. Jadi kita ni hanya memandang pada zahir, kita tak lihat apakah hati mereka, apakah sebenarnya amalan-amalan kita sebenarnya yang dilakukan. Siapa yang lebih ikhlas umumnya. Jika dia melihatnya berkeadaan buruk, ada kecacatan di badannya atau tidak pandai bercakap. Ini dah ya. Jadi sebenarnya hakikat kita nak mendakwa orang itu adalah sebagai andaian saja ya, keburukan orang itu dan sebagainya. Walaupun dia kita ni orang yang kita tahu, tetapi kadang-kadang kita sendiri terpengaruh oleh perasaan-perasaan iri hati, perasaan dengki, hasadnya. Sebab tu ya, wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallah ikhwana. Kita jangan jadi hasad dengki ya. Jadi kita selalunya kita menilai orang lain ya dengan keburukan, bukan nilai dengan yang baik. Inilah yang berlaku pada seseorang. Jadi ini dilarang sangatlah ya. Baik. Begitu juga bagi yang perempuan tadi, kalau dia menuduh pada orang perempuan yang lain, asa an yakunna khairan minhunna ya, kemungkinan ya orang yang kita sangka buruk tadi sebenarnya itulah lebih baik daripada mereka tadi, pada orang yang menuduh tadi. Ya. Itu kena nilai ya, dengan nilai yang positif, makanya kita nilai kepada orang lain. Sentiasa kita menganggap orang lain itu lebih baik, terbaik, itu sebagainya. Bukan kita memandang orang itu sebagai orang yang rendah ataupun orang yang tidak layak dan sebagainya. Inilah kena peranan kita, hati kita sebenarnya. Hati kita kena jaga supaya kita tidak melakukan sesuatu yang sebab kita ni sebagai orang yang beriman, kita menjaga daripada perkara-perkara yang boleh membawa kepada keburukan atau mengejek-ejek. Sebagaimana firman Allah Taala, wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malahu wa addada. Wailul likulli humazatin lumazah. Ancaman berat terhadap orang-orang yang suka mengejek dan orang mencaci maki. Ini perkara inilah ya, mulut kita tu ya, kita kerosakkan mulut kita tu disebabkan kita merasakan kita lebih mulia daripada orang lain atau mutakabbirin orang yang sombong dengan kedudukan dia dan menganggap orang lain rendah daripada kita. Inilah nak kena jaga hati kita. Kita naklah kita jadi manusia orang yang sentiasa mempunyai matlamat dan cita-cita yang baik. Jangan sampai kita menghina orang lain. Ya. Mungkin orang yang dipandangnya itu lebih tulus sanubarinya, lebih ikhlas. Ya, jadi mungkin orang yang dipandangnya itu lebih tulus atau lebih ikhlas sanubarinya dan lebih suci hatinya. Jadi ini kemungkinan itu kita sangka baik, kita husnul zon, kita sangka baik. Jangan kita suuzon. Ini suuzon ni yang bahaya. Suuzon ni orang lain semuanya tidak baik dan dialah yang baik. Tapi kalau kita ada kata husnul zon ni, sangka baik ni, maknanya orang tu kita lebih sangka baik, bukan kita nak cari keburukan dia. Kita nak kita menganggap dia itu sudah baik. Cukup kita anggap gitu. Jangan kita selidik-selidik wala tajassasu. Jangan kita selidik sana selidik sini nak cari keburukan orang lain. Cari mengintip orang lain. Ini sesuatu yang dilarang sebabnya tajassasu, maknanya kita mencari-cari keburukan orang lain sedangkan diri kita sendiri kita tak
betulkan. Ya. Sedangkan kalau kita menuding jari pada orang lain, sebenarnya tangan kita kalau kita tunjukkan jari telunjuk itu kepada orang lain, sebenarnya yang yang lain tu kembali kepada diri kita, iaitu ya, tangan ya, ibu jari yang tengah bawah tu tangan dia ke belakang kepada siapa? Kepada diri kita sendiri. Itu sebenarnya itu yang sepatutnya. Jangan kita tunjuk pada orang lain, sedangkan kita tunjuk orang lain itu satu kesalahan, yang keburukan yang itu banyak pada kita, mengapa kita tak tengok. Ini yang kita dilarang, supaya jangan kita mencemooh orang lain semata-mata kerana ikut pandangan suuzan atau sangka buruk kita tadi. Ya. Jika seseorang itu berani mempersendakan dan menghina orang tersebut, dia telah menzalimi dirinya sendiri. Ya. Jadi zalim ni, kalau zalim pada orang lain nampak. Tapi kita rasa sebenarnya apa yang kita lakukan telah menzalimi diri kita sendiri. Menzalimi diri kita sendiri. Ya. Dia telah menzalimi diri sendiri kerana menghina orang lain yang dimuliakan oleh Allah. Jadi sebenarnya orang yang kita sangka buruk itu sebenarnya orang yang dimuliakan Allah. Jadi bila kita melakukan itu suatu kezaliman, ya, kita merendahkan orang itu sebenarnya menzalim diri kita. Kita telah melangkah kepada perkara-perkara yang fasik. Jadi kalau sudah jadi fasik, maknanya sebenarnya kita telah menzalimi kita sendiri, bukan kepada orang lain. Jadi itu sebabnya bahayanya sesuatu kita tanggapan itu, kerana perbuatan itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Ini ya, kita kena jaga supaya mengelakkan daripada persangkaan-persangkaan yang boleh membawa kepada keburukan. Dia kata apa dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya anna Rasulullah SAW qala bihasabi imri'in minasyarri an yahqira akhahu muslim, rawahul Muslim. Ya. Abu Hurairah telah berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, cukuplah bagi seseorang menjadi jahat, cukuplah memadalah seseorang itu menjadi jahat kalau dia menghinakan saudaranya sesama muslim. Dah cukuplah. Kalau nak cari kehinaan, dengan hanya kita memandang orang lain buruk, maka keburukan itu akan terpalit kepada muka kita sendiri. Jadi ini yang diingatkan, ya. Mana orang tu nak mendapat kejahatan, mendapatkan dosa dengan sebab dia menghina orang lain, saudara kita Islam yang lain. Jadi hina tu tidak kembali kepada orang itu, tapi kembali kepada di sini, sebab dosa itu, perbuatan itulah yang akan membawa kita kepada, dikatakan sebagai zalim kepada diri kita sendiri. Kita mengapa? Kita hendak kita menzalimi diri kita sendiri, tak nak. Ya. Jadi kita nak elakkan daripada menzalimi diri sendiri itu, jangan kita memandang rendah kepada orang lain. Ya. Yang dalam hadis nyatakan juga, An Ibnu Mas'ud, ya, la yadkhul qala Rasulullah la yadkhulul jannata man fi qalbihi misqalu dzarratin fi kibr. Wa qala rajul innar rajulu yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa na'lu hasanan. Wa qala innallaha jamilun yuhibbul jamal al-kibru batral haq wa ghamtul nas. Ya, hadis jelaskan tentang bagaimana orang yang sangka buruk itu sebenarnya, ya, orang-orang itu di sini dinyatakan sabda Rasulullah, la yadkhulul jannah, tak masuk surga kalau hatinya fi qalbihi misqala dzarratin min kibri, ya, dalam hatinya ada satu misqal, ya, satu zarrah daripada kibir. Kibir ini maknanya ialah takbur, cakap besar, atau orang yang takabur, ya. Faqala rajulun, ya. Faqala rajulun, dan berkata seorang lelaki, innar rajulu yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa na'lu hasanan. Bagaimana ya Rasulullah kalau sekiranya orang lelaki itu suka kepada bajunya yang cantik, kemudian terumpah dia ataupun kasut dia yang cantik, maka jawab Rasulullah SAW, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Jadi kalaulah lelaki itu, ya, dengan tujuan dia memakai pakaian yang cantik-cantik itu semuanya itu, itu adalah bagi Rasulullah ialah sebabnya adalah bukan itu kibir, tapi Allah itu cantik, maknanya Allah itu bagus dan suka kepada kebagusan. Jadi menghiaskan pakaian dengan baik, dengan pakaian apa itu satu kebaikan. Jadi Allah suka kepada kebaikan itu, ya.
yang dimasukkan di sini al-kibru batrul haq, ya, yaitu orang yang takbur ini, ya, seorang yang takbur ini sombong itu ialah orang yang menentang, menolak kebenaran, ya, batrul haq, ya, menolak kebenaran. Jadi di sini perbuatan orang yang memakai pakaian yang baik itu bukan nawaitu dia itu nak riak, nak tunjuk-tunjuk, tetapi kerana keikhlasan dia sendiri. Jadi tidaklah menjadi ukuran kalau orang tu berpakaian yang cantik, yang kemas dan sebagainya, yang mahal dan sebagainya, bukan kerana, jangan kita menganggap dia itu sebagai riak, tetapi itu adalah perbuatan yang dia sendiri yang dikehendaki, ya. Jadi Allah sendiri pun suka kepada orang yang pakaian yang orang yang baik-baik, orang yang pakaian baik dan sebagainya, ya. Sebab itu dia suka kepada yang baik. Jadi dia buat pakaian itu tidaklah dia nak nyeri riak dan sebagainya, ya. Tapi yang dilarang itu ialah al-kibru, ya, ini takbur, orang yang sombong. Jadi orang yang sombong ini sebenarnya akan menghancurkan kebenaran, ya, akan menolak kebenaran dan juga akan menghina orang lain, ya. Wamtun nas, itu. Jadi jangan, bagi ukuran kita begitu jugalah, kita jangan mengukur orang lain tu takbur, sombong dan sebagainya, tapi sebaliknya kita menganggap bahawa orang itu lebih baik daripada kita. Ini kena jagalah, ya. Baik, seterusnya, ya. Kataan wala talmizu, ya. Wala talmizu itu makna di situ ialah jangan kamu dan janganlah kamu memaki dirimu sendiri. Wala talmizu anfusakum, ya, tahu, ya. Kataan ini sebenarnya talmizu pada orang lain, tetapi kadang-kadang perkataan itu kembali kepada orang yang berkata tadi, ya. Jangan memaki diri kamu sendiri, dan jangan kamu membusukkan gelaran, ya. Jangan kamu menggelarkan orang dengan gelaran-gelaran yang hina, yang buruk dan sebagainya, seperti orang katalah, ya, orang itu orang kafir, orang itu orang fasik dan sebagainya. Jangan kita menuduh-nuduh seumpama itu dikatakan. Jadi jangan memaki diri kamu sendiri. Apa maksud di sini ialah perbuatan kita yang kita menghina orang lain, mencerca orang lain, itu apakah itu perbuatan itu, sedangkan itu dilarang, maka dengan sendiri telah melazimkan suatu sifat yang dikatakan sifat perbuatan itu menjadikan dalam golongan orang yang fasik. Jadi sedangkan kita orang yang beriman, tiba-tiba kita melakukan kejahatan-kejahatan dan kita tergolong orang yang fasik. Sedangkan orang yang beriman itu lebih baik daripada orang yang fasik. Dulu dia beriman, tetapi sekarang menjadi orang yang fasik. Itu kata yang kena pada muka sendiri, ya. Ludah ke langit, akhirnya muka air itu muka jatuh ke muka sendiri. Sebab itulah kita jangan menganggap orang lain hina, tapi sebenarnya hakikatnya kita telah menghina diri kita sendiri, ya, kena jagalah. Kemudian wala talmizul asqam, wala tanabazu bil alqab. Ini, wala tanabazu, dan janganlah sebagian kamu memanggil sebagian yang lain dengan gelaran-gelaran yang buruk seperti si fasik, si kafir, atau saja perkataan-perkataan mengana nama orang, kita menghina dengan perkataan-perkataan yang boleh membawa ke kehinaan pada orang lain tu. Sedangkan yang kita lakukan itu adalah merupakan suatu perbuatan yang dilarang oleh Islam. Ya, jangan kita maka orang tu wahai kafir, atau wahai orang penjahat, wahai pencuri dan sebagainya. Sedangkan itu adalah merupakan suatu perbuatan yang dilarang, memberi gelaran-gelaran yang buruk. Wala talmizu bil alqab, kadang nama keluarga orang tu dan sebagainya, kita namakan orang itu dengan nama-nama yang buruk, itu dilarang. Jadi kamu jangan saling menggelar atau memanggil dengan gelaran-gelaran yang buruk yang boleh menyakiti orang lain. Apa saja perbuatan-perbuatan, perkataan-perkataan yang boleh menyakitkan orang lain, itu suatu perbuatan yang fajir atau yang fasik, yang jadi elakkan daripada itu. Jadi istilah wala tanah bazu bil alqabnya. Jadi kita jangan mencerca orang lain dengan kita menamakan orang lain, menggelarkan kaum lain, sebagainya, kasih kafir lah, siapa sajalah yang katakan yang boleh menyakitkan hati orang lain, kita elakkan, supaya tidak termasuk dalam orang-orang yang
yang fasik. Kemudian kerana apa? Sebab bi'sal ismu al-fusuq ba'dal iman. Seburuk-buruk, sejahat-jahat nama fasik itu selepas iman. Jadi nama fasik itu disebab perbuatan kita. Sedangkan kita orang yang beriman, sepatutnya kita tak menyatakan, tak memburuk-burukkan, tak kita buat sifat yang buruk yang boleh membawa kepada kefasikan. Jadi seolah-olah kita telah melakukan sesuatu itu akan membawa kepada kefasikan. Bila kefasikan, maka sedangkan kefasikan itu adalah mendatangkan keburukan pada di sini. Dan akhirnya dia dalam dari sini nilai Allah SWT, dia telah beriman, tetapi perbuatan dia itu sudah menjadi kepada kefasikan. Amatlah buruknya nama fasik. Nama fasik itu yaitu bagi orang seseorang kerana melakukan larangan itu. Jadi larangan yang dilakukan itu akan membawa pada fasik. Bila dia fasik, maknanya sedangkan dia dulu orang yang baik, orang yang beriman. Tapi bila dia melakukan kefasikan, maka itulah buruklah, maknanya orang itu sadis. Sedangkan dia asalnya orang yang baik, orang yang beriman. Tapi kerana perbuatan mulut kita, mencerca orang, menghina orang, mengaibkan orang dan sebagainya, akhirnya kita telah melakukan satu perkara yang dilarang, yaitu sifat fasik, yaitu orang yang menjadi orang yang fasik. Maknanya orang yang durjana, orang yang melanggar perintah Allah. Sedang sepatutnya dia sudah beriman, sepatutnya dia akan melaksanakan benda yang baik, tetapi perbuatan itu telah membawa dirinya kepada satu sifat, dikatakan sifat fasik. Jadi yang beriman itu lebih baiklah daripada orang yang fasik. Sebab itu elakkan kita daripada mencerca atau menghina orang lain. Baik. Maksudnya amatlah buruk nama dan gelaran fasik bagi orang-orang yang beriman. Kalau maknanya kita memburuk-buruk nama orang itu satu yang perkara yang buruk. Jadi perbuatan kita memburuk-burukkan orang lain itulah satu perbuatan yang dikatakan sebagai perbuatan yang buruk, yang dikatakan sebagai orang yang fasik. Sedangkan orang itu orang beriman. Dengan sebab melakukan dosa-dosa tersebut, itulah menjadikan nama dia digelar sebagai fasik. Jadi kita tak maulah maknanya sifat kita yang sepatutnya kita orang yang mukmin, yang mutakin, orang yang muhibbah, yang kasih sayang pada orang lain, tiba-tiba kita dengan perbuatan mulut kita yang celupa, mulut kita yang suka menghina orang lain, akhirnya kita tergolong dari segi pandangan Islam, tergolong dalam orang-orang yang durjana, orang-orang yang fasik tadi, orang yang mungkar. Jadi inilah kita kena menjaga supaya mulut kita kena jaga. Sebab tu kita cakap yang baik, kita bercakap yang baik, jangan kita cakap yang tidak baik. Jadi kita nak ikut cara yang dikehendaki oleh syariat. Menurut setengah ulama, maksud pertolongan ayat ini ialah seorang itu berkata kepada saudaranya, wahai si Yahudi, contoh yang dia, wahai si fasik, selepas dia beriman. Jadi asalnya dia orang yang beriman, yang baik, tapi oleh kerana dia mengikut nafsu dia, perasaan dia, sombong diri dia sebagai orang yang asalnya orang yang baik tadi, sombong yang itu telah menurunkan dirinya kepada fasik sebab dia suka menghina orang lain. Itu kata menghina orang lain, mencerca orang lain itu adalah suatu perkara yang buruk, yang boleh mendatangkan bahaya kepada orang lain itu sendiri. Kalau mulut dia itu sendiri, kita ambil contoh sekarang ni, zaman maya ni, tengok istilah seorang itu boleh menghina orang lain, kadang-kadang dengan perbuatan itu sebenarnya akan disampaikan kepada orang lain juga, dengan di-forwardkan kepada orang lain lagi. Jadi perbuatan dia mengadakan suatu berita yang memburukkan kepada orang lain itu dah diikuti orang lain, dan akhirnya ramai kalangan itu akan mencerca orang itu tadi. Jadi ini suatu perbuatan yang sangat dilarang. Ini zaman maya ni memang tengok orang-orang yang sedangkan orang yang baik, kadang baik dari segi sebab manusia ni dia punya perangai dia yang baik, yang buruk itulah menjadikan keutamaan kepada orang lain, pada utamaan pada kata orang itu tadi. Sedangkan kebaikan-kebaikan orang yang dilakukan oleh orang itu, itu banyak perbuatan yang baik semua, banyak yang baik. Tapi bila satu benda yang boleh
penyakit yang dianggap sebagai rendah tu, maka itu disebutkan. Jadi perkara yang baik itu hilang, yang buruk yang ditonjol-tonjolkan. Si fulan ini. Sedangkan si fulan itu kebaikannya banyak, tapi tak disebut. Tapi yang disebut ialah keburukan. Nah, inilah perangai manusia di akhir zaman ini, dan berita-berita yang palsu dan sebagainya itu disampaikan dan disebar-sebarkan, dipowerkan. Jadi itulah ya, tengok ya, kalau ada setengah daripada pemimpin atau setengah orang kenamaan-kenamaannya dihina dalam WhatsApp, dalam apa media-media ya, kadang itu tengok ya bagaimana hinanya orang itu ya. Padahal kalau zaman dulu menghina orang itu ada sesuatu yang sangat terkesan kepada masyarakat, tapi sekarang zaman sekarang ini cara yang menghina orang itu satu macam perbuatan biasa je, normal biasa je, norma-norma yang sekarang ya. Kita lihatlah ya, sampai larangan kita jangan menyampaikan berita yang buruk, berita-berita yang palsu, berita itu nak ngelakkan supaya benda itu jangan menjejaskan image orang lain atau maruah orang lain. Kadang-kadang tengok ya, dia sebut dengan perkataan, ya jatuhlah dia, inilah dia, ya, buruklah ni, tengok ada, inilah dia. Jadi semuanya tu mengurutkan orang itu. Ya, kemudian disampaikan kepada orang lain. Jadi inilah, janganlah kita jadi peranan orang yang jadi penghasut, orang yang dia wala tahasadu, wala tada baru, wala tahasud, jangan kamu hasad. Hasad itu seperti ayyaqullah ma akhi mayitan. Kalau itu ya, ada yang menyatakan tu, yaitu kalau kita seperti ayakulul nar al khatabah, ya, hasad sendiri itu seperti seperti api membakar kayu api atau membakar pokok batang kayu api dan sebagainya. Jadi itu maknanya hasad. Hasad datang daripada dalam lubuk hati seseorang. Bila dah ada perasaan hasad, maka lahirlah dari mulutnya penghinaan yang dibuat ya, dengan berpura-pura melakukan sesuatu yang kononnya itu baik. Tetapi ialah dia menyebut nama-nama orang itu, menghina orang itu, sedangkan orang itu kebaikannya mungkin lebih banyak daripada yang dilakukan keburukan. Nah, inilah yang manusia suka untuk menyebarkan berita-berita palsu yang sebagainya. Ini sudah menjadi tren dalam masyarakat dunia hari ini ya. Jadi inilah kita nak elakkan sebagai orang Islam, kita mestilah jaga ya, supaya kita tidak dari golongan orang-orang yang fasik, yang suka menyebarkan berita yang palsu, berita yang tidak ada kebenarannya, tapi kita suka ya, supaya orang itu ya dapat hinaan ya, menyebut nama-nama seorang, orang kenamaannya disebut itu ini sebagainya. Padahal benda itu sebenarnya sepatutnya kalau dia tahu benda itu yang tak baik, ya kita kalau boleh kita nasihati. Kalau tak boleh nak macam mana? Tapi janganlah kita sampai menyebarkan berita-berita itu kepada orang lain dan orang lain akan menghina juga. Inilah yang dielakkan ya, patut dielakkan ya. Ungkapan ba'dal iman ba'dal iman iaitu selepas beriman, disebut di dalam ayat di atas bagi menunjukkan betapa buruknya menghimpunkan antara iman dan kefasikan yang ditegah oleh iman, yang ditegak oleh iman. Jadi iman jangan kita campurkan iman itu dengan fasik tadi. Ya, fasik itu tetap dia fasik. Ya. Sebab orang yang beriman ni orang yang tidak melakukan kefasikan sepatutnya, tetapi dia melakukan kefasikan itu yang membawakan kepada jatuhnya iman dia itu kepada kefasikan. Ya. Jadi menunjukkan betapa buruknya menghimpunkan antara iman dan fasik. Ya, fasik ini memang durjana, orang yang tidak beriman kepada Allah. Kalau beriman Allah, dia akan mengikut perintah Allah, hukum Allah. Tapi orang ini cakap aja dia Islam, tetapi perangai-perangainya seolah-olah dia tidak percaya dengan hukum Allah, sehingga menyampaikan berita-berita yang palsu dan sebagainya, menghina orang lain ya, dalam media massa. Tengok ya, sekarang ini sudah berluasa. Inilah sama-sama ya, wahai kita orang-orang Islam, jagalah walaupun apapun kita jangan terikut-ikut dengan perangai-perangai atau perbuatan orang-orang yang melakukan kedurjanan ini ya. Walam yatub faulaika humuz zalimun ya. Jadi ini yang ujung sekali, apabila waman lam yatub faulaika humuz zalimun. Sesiapa yang tidak bertaubat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Jadi apabila kita dah tahu kesilapan kita yang kita lakukan dan kita bertaubat kepada Allah Taala,
mudah-mudahan dengan taubat Allah Ta'ala kita bertaubat, Allah akan terima taubat kita, dan kita jangan putus asa, kita terus kita bertaubat supaya dosa-dosa kita menyebarkan berita-berita yang palsu dan sebagainya itu akan Allah ampunkan, ya. Jadi kita perbuatan satu perbuatan yang dosa, perbuatan yang tidak disyariatkan, tak dikehendaki Allah SWT, tidak dikehendaki oleh syariat. Jadi perbuatan kita bila ingin kita menyesal, kita taubatan nasuha ilallahi taubatan nasuha, taubatlah kamu dengan taubat yang nasuha. Inilah yang dikehendaki dalam ayat ini, menjelaskan tentang itu, ya. Ayat yang Al-Hujurat yang ke-11 tadi, ya. Jadi kita dapat lihat, ya, daripada perbuatan-perbuatan itu juga akan membawa kepada keburukan, ya. Suatu larangan-larangan, ya, menunjukkan keseronokan dia kepada orang lain, ya, dalam kesusahan sesama Islam, ya. Jadi kadang-kadang kita suka menyebarkan berita keburukan, ya. Sedangkan kita sebagai orang Islam ialah ukhuwah Islamah, innamal mu'minuna ikhwah faslihu bainakum, ya. Dan hendaklah kita antara kita orang yang beriman ini adalah saudara. Jadi kalau ada berlaku keburukan atau sesuatu yang menjejaskan orang itu, kita nasihatkanlah, ya. Innamal mu'minuna ikhwatun waslihu, naklah kita perbaiki, waslihu bainakum, ya. Kita apa yang laku, yang kerosakan kita sama-sama kita perbaiki, bukan kita mencerca ataupun kita menghina melalui berita yang kita sampaikan, ya. Sebab itu dalam hadis yang dikatakan daripada Wasilah bin Ashqa radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tudhiru syamatatu li akhihi farhamullahu wa yabtalika, ya. Sabda Rasulullah, jangan menunjukkan kegembiraan, ya, maknanya keseronokan kita untuk mencerca orang lain di dalam kesusahan saudara kita. Jadi kalau orang itu, ya, sesuatu, janganlah sampai kita sama-sama menyerahkan keburukan orang itu, ya. Maka Allah akan menyembuhkan, atau menyelamatkan, sedangkan orang yang sebenarnya itu tadi yang kita hina-hinakan itu Allah telah selamatkan daripada dosanya dan membalas ujian kepadamu. Sebaliknya kamu akan mendapat ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah, ya. Sebab perbuatan-perbuatan itu akan membawa kepada keburukan orang lain. Baik. Khususnya kita pergi kepada satu untuk nak menyokong kepada tajuk kita pada pagi ini ialah siapakah yang iaitu tentang teks daripada hadis An Abdullah, ya, surat 242, An Abdullah bin Zam'ah, ya, qala nahan Nabi SAW ayat haka rajulu mimma yakhruju minal anfus, wa qala bima yadribu ahadukum imratahu darbal fahli summa la'allahu yu'anikuha, rawahul Bukhari. Ini, ya, nak contoh kat situ bagaimana Rasulullah sendiri, ya, menyatakan tentang tegahan, terhadap seseorang yang mentertawakan orang lain. Tertawakan ni, tertawa di sini maksudnya ialah menghina atau merendah-rendahkan orang lain dengan ketawa dia itu nak menyindir daripada orang yang disindir tadi, ya. Riwayatkan daripada Abdullah bin Zam'ah, ya, radhiyallahu an, beliau berkata Nabi SAW melarang seseorang mentertawakan atau mempersendakan seorang yang lain, ya. Nah, yadhak ni mana situ orang itu mentertawakan, ya. Kita ketawakan orang itu, nak seronok kita ketawakan orang itu, dan orang itu akan merasa terhina dengan perbuatan kita tadi itu, ya. Mentertawakan atau itu maksudnya dalam tahu itu ialah mempersendakan seseorang yang lain. Kerana apa? Disebutkan mimma yakhruju minal anfus. Iaitu disebutkan kerana kentut yang keluar daripadanya pada orang itu. Iaitu kita jangan mentawakan orang yang kentut. Tengok, ya. Sebab akan menjatuhkan maruah orang itu. Jadi terkentut ni lah, terbunyi dengar orang itu terkentut, kita ketawakan dia atau seolah mengejek dengan perbuatan mengentut itu tadi, ya. Disebutkan dengan busuk dia lah, dengan itulah, ya. Iaitu nak menggambarkan tentang seolah-olah kentut itu sesuatu yang mengaibkan,
Sedangkan itu boleh berlaku pada sesiapa pun. Kadang kita kadang bukan tak terasa, tak sengaja terkentut. Jadi kadang-kadang bila dia mentertawakan tu, tentulah orang tu terasa terhina. Inilah yang benda yang kecil, nampak kecil, tapi Rasulullah sangat prihatin tentang perbuatan mempersendakan orang lain, menertawakan orang lain, menghina orang lain. Rasulullah berikan panduan-panduan ini supaya kita jangan melakukan, walaupun nampaknya pada kita remeh, kecil, tetapi sebenarnya itu adalah merupakan suatu perbuatan yang boleh merosakkan pada orang lain, boleh menyakitkan hati orang lain, boleh menghina orang lain dan sebagainya. Kemudian Nabi bersabda lagi, bima yadribu ahadukum imratahu darbal fahli. Ini bagian contoh. Contohnya tengok ya. Baginda SAW juga bersabda, dengan sebab apakah seseorang kamu memukul istrinya seperti pukulan haiwan jantan yang kuat. Fahal ini ialah binatang lah, binatang jantan. Cuba gambarkan bagaimana kita memukul isteri kita, sebab memukul isteri kita. Memukul tu kalau perkara yang mungkar kita betulkan, tapi kalau kita memukul dengan tujuan kita nak merendahkan dia, maka pukulan-pukulan itu seolah-olah seperti kita memukul, seolah kita telah memukul isteri kita seperti pukulan haiwan jantan yang kuat. Jadi sindiran kita itu cara kita memukul, sama ada di dalam keluarga itu mungkin anak kita ada, dan sebagainya, kita sesuatu kita marah pada itu isteri kita sehingga boleh timbul memukul isteri dia dengan pukulan yang keras, yang akan mendatangkan kehinaan kepada isteri kita tadi. Sedangkan dia kata sedangkan kemudian boleh jadi dia akan memeluk istrinya itu. Jadi itu satu perbuatan penghinaan. Sedangkan maksudnya dia pukul itu dengan kongkong itu sebenarnya, lepas itu dia tidak ada apa-apa sebenarnya. Dia tujuannya dia nak menghina isteri dia. Kemudian dia baik pada istrinya, bukan dia tak baik, dia baik. Tapi perbuatan itu tadi malah menghina istrinya. Jadi perbuatan itu. Sedangkan di pada hakikatnya, pada asalnya dia tidaklah untuk tidaklah dia nak memukul, dia tahu, tetapi tujuannya ialah untuk satu penghinaan kepada istrinya. Jadi ini dilarang. Abdullah bin Zamah adalah seorang yang berketurunan Quraisy, Quraisy Mekah lah ni. Nabi menegah anyat hakar rajulu mimma yakhruju minal anfus. Melarang, Nabi SAW melarang seorang mentertawakan. Kalau ketawa lain, ketawa karena keseruan ketawa. Tapi kita mentertawa ini mempersendakan, jadi mempersendakan seorang yang lain. Kerana apa? Kentut yang keluar daripadanya. Jadi mentertawakan beza dengan ketawa. Ketawa ni biasa kalau kita satu suku kepada yang seronok, kita tahu, tapi ini bukan begitu. Maksudnya sini ialah dengan mempersedakan, mentertawakan, mengejeklah istilahnya, mengejek dengan kita ketawa. Allah kita mana yang menunjukkan kita orang yang melakukan itu satu yang perkara yang aib. Betul yang keluar itu daripadanya, yaitu ketut yang keluar daripadanya. Jadi ialah di antara kita malu ni apabila kadang ketika ramai tiba-tiba macam mana dia terkentut. Jadi bila terkentut itu orang lain pun terasalah, pasal masalahnya namanya baulah kononnya. Jadi perbuatan itu jarang berlaku, tiba-tiba dia berlaku. Jadi sedangkan dia tidak sengaja berlaku. Bahkan orang lain pun ada yang macam itu. Bukan disengajakan dikentut di bawah ramai, tetapi perkataan itu tak sengaja. Jadi kadang-kadang perbuatan itu apabila orang itu mentertawakan dia akan rasa malu. Inilah. Sedangkan orang lain pun ada juga yang berlaku demikian. Jadi ini yang dilarang untuk kita mempersendakan orang lain yang boleh menyakitkan hati, boleh menghina orang lain. Seterusnya waqala bima yadribu ahadukum imratahu darbal ahli. Janganlah bersabda, janganlah dengan sebab
apakah seseorang kamu memukul istrinya seperti pukulan haiwan jantan yang kuat, ya? Dia pukul tu dengan kuat, nak menghina isteri kita tu, ya? Sedangkan hakikatnya dia sebenarnya tidak apa ni, pada ni ialah dia baik pula dengan isterinya, sedangkan tu baik, tetapi perbuatan itu akan merasakan isterinya akan terhina dengan sebab pukulan tu terlalu menghina diri dia, menjatuhkan maruah dia. Ya, tetapnya kalau di dalam keluarga ada anak-anak di depan kita, kemudian kita pukul isteri kita, maka apa yang dia dapat daripada isteri kita ialah sifat malu, kerana mungkin satu kerja yang dibuat itu, ya, di apa ni, jadikan satu sebab untuk dia melakukan pukulan kepada isteri itu tadi. Sedang hakikatnya dia ini sebenarnya tidak begitu, tapi oleh kerana perbuatan itulah yang menjadikan dia itu terhina, isteri kita rasa malu di khalayak ramai atau dia apa ni di dalam keluarga tadi. Jadi inilah yang dilarang. Dalam riwayat yang lain disebut lima. Lima itu katanya kataan bima. Bima yadribu ditukar dengan lima. Kenapa? Yang di situ dengan sebab apa? Bima yadribu sebab apa? Ya. Sebab apa? Seorang itu memukul. Jadi sini dikatakan lima, maknanya kenapa? Kenapa? Iaitu dengan huruf mim, lam. Ganti kepada huruf ba. Kalau ba itu maknanya mengapa? Tapi ini kenapa? Ya. Sebab apa asalnya? Dan yang bertitik satu di bawah yang ada pada perkataan bima, ya, bima dengan sebab apakah, ya, asalnya dengan sebab bima yadribu, tapi ada yang tekan lima. Lima, kenapa? Itu hanyalah perbezaan dari segi menggunakan lam dengan ba, itu ada memberi makna yang apa ni, yang berbeza, tapi dari segi hakikatnya samalah, ya. Jadi inilah yang kita harapkan supaya kita dalam kehidupan kita di dunia ini janganlah sampai kita tergolong dari orang yang suka menistihzakan orang lain, itu ya. Kerana yang saya sebutkan tadi ulang-ulang dalam firman Allah Taala ada dinyatakan innal ladzina yuhibbuna an yatashi'al fahisata fil ladzina amanu lahum adzabun alim fid dunya wal akhirah, dalam surah An-Nur, ya, ayat yang ke-10, ya. Ya. Sesungguhnya orang-orang yang innallaha yuhibbu an tusya, innallaha yuhibbuna an tasyi'al fahisha fil ladina amanu. Sesungguhnya mereka mereka yang menyukai tersebarnya kekejian di tengah-tengah orang mukmin, itu orang yang buat kami ini ialah apa? Disediakan baginya seksa yang pedih di dunia dan di akhirat. Jadi orang yang suka menyukai perkara-perkara kekejian di tengah-tengah orang mukmin ini, maka orang itu dalam golongan orang-orang yang akan mendapat azab akhirat nanti. Sebab kita perbuatan kita tu menimbulkan tidak senangnya orang lain, kehina orang lain dan sebagainya. Ini ialah satu perbuatan yang patut kita elakkan daripada melakukannya. Ya. Begitu je. Jadi di dalam memang dilarang siapa yang melakukan perbuatan-perbuatan untuk menyebarkan berita-berita palsu, menyebarkan berita-berita yang boleh menghina orang lain. Biasa berita palsu tu, berita yang kadang-kadang itu yang boleh mendatangkan keaiban orang lain ataupun menjadi malu orang lain tu, rasa terhina dengan perbuatan itu, tetapi kita rasa seronok, yuhibbuna, kita suka untuk menyebarkan berita-berita yang boleh menyakitkan hati orang lain, menyakitkan orang yang kita hina itu, dia akan tersebar pada orang lain dan dia rasa seronok. Bila dapat dia punya kemudian banyak orang yang dapat berita itu, dia rasa dia seronok. Jadi ini kerana dia rasa benci, rasa dendam kepada orang itu dan dia melakukan. Inilah di akhir zaman ini memang benda ini sangatlah merugikan umat Islam, umat orang yang mukmin, kerana perbuatan-perbuatan setengah daripada golongan orang-orang ini setengah menjadi berleluasa di dalam masyarakat. Jadi itulah kita, kalau kita tak jelas berita itu, janganlah kita sebarkan kerana itu akan membawa kepada keburukan. Bagi orang yang menerima berita semua itu, jangan mudah kita terpengaruh dengan perbuatan-perbuatan orang yang semikian rupa. Daripada
Wasilah bin Al-Asqa radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu la tuzhiru syamatata li akhika fayarhamullahu wa yabtalika. Ya, tengok ya, larangannya. Ya, Rasulullah la tuzhiru syamatata. Ya, la tuzhiru syamatata, janganlah menunjukkan kegembiraan, ya, kita seronoklah mengetawakan dalam kesusahan saudaramu. Jadi kita seronok dengan kesusahan saudara kita. Kita hebahkan, kita ketawakan dia, kita kita sendakan dia dan semuanya. Apa yang akan berlaku pada orang yang dihina, dia orang yang dipersendakan, ketawa kata, tentulah dia rasa malu, rasa terhina. Jadi perbuatan itu menyakitkan orang lain. Jadi sedangkan Islam melarang kita menyakitkan orang lain. Ya, jangan kita menzahirkan, maknanya jangan kita menunjukkan kezahiran, kegembiraan itu kerana kesusahan orang lain. Kesusahan mungkin orang itu berlaku itu bukan disengaja. Contoh tadilah macam orang kentut tadi, wah kita seronok untuk menghebah-hebahkan berita itu kepada orang lain, atau mentertawakan. Maka Allah yang akan menyembuhkan, dan menyelamatkan. Sebenarnya di situ hakikatnya sebenarnya Allah telah menyelamatkan. Allah akan menyelamatkan orang itu tadi, orang yang dihina, orang yang ditawakan dan sebagainya tadi. Dan membalas ujian padamu. Dan sebaliknya kamu mendapat ujian, membalas ujian. Jadi apa yang kamu lakukan itu Allah akan membalas setimpal dengan kejahatan yang kamu lakukan itu tadi. Jadi inilah jadi antara yang kita kena larang, kita jauhkan daripada perbuatan-perbuatan mencerca, menghina orang lain, apatah lagi yang dikaitkan dengan kaum, dengan kaum, dengan bangsa, dengan itu. Jadi elakkanlah jangan sampai kita jadi orang penyebar berita-berita fitnah bagaimana yang disebutkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Ahzab, nyatakan itu walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Bagaimana Allah SWT menyebut dalam hadis dalam Al-Quran dalam surah Ahzab, dan mereka yang mengganggu orang mukmin lelaki ataupun perempuan yang mengganggu, yu'zuna ini mengganggu orang mukmin dan orang perempuan muslimin dan muslimat tadi tidak sebagaimana yang mereka lakukan. Sebenarnya dia tidak melakukan, tapi kita sengaja kita menyakitkan hati orang itu tadi. Padahal mereka itu tidak bukan. Bighairi ma tasabu, dia tak sebenarnya orang tak lakukan. Maka sesungguhnya mereka telah membuat tuduhan palsu. Sesungguhnya faqad ihtamalu buhtanan. Jadi satu berita palsu ini adalah suatu berita yang dilarang, yang dikeji oleh Allah SWT bagi mereka orang yang menghina, dengan membuat tuduhan-tuduhan yang palsu. Tuduhan palsu yang seperti yang berlaku yang ada sekarang lah, dan dosa yang nyata. Buhtanan, dia telah melakukan satunya ialah buat tuduhan palsu, yang kedua ialah dia telah melakukan dosa yang nyata. Jadi tengok dah jelas, jadi maknanya sebagai seorang Islam, kita ni bukanlah orang yang akan hidup di dunia selama-lamanya, kita akan kembali kepada Allah Taala. Jadi mereka yang melakukan perbuatan-perbuatan itu adalah dia taubat dan kembali kepada Allah, dan perbaikilah hubungan keluarga, hubungan masyarakat itu dengan perbuatan-perbuatan yang terbaik pada kita. Jangan sampai kita menyebarkan benda-benda yang tak disukai oleh masyarakat, tak disukai oleh orang ramai, dan tak disukai oleh keluarga kita sendiri. Jadi kita sebagai orang mukmin yang betul-betul percaya iman Allah Taala, janganlah kita lakukan perbuatan itu sehingga kita sendiri telah jadi golongan orang-orang yang fasik, yang suka membuat kerja-kerja yang jahat, kerja-kerja yang buruk, dan kita terkena kita dalam golongan orang-orang yang fasik. Sedangkan orang fasik itu adalah orang yang orang yang mendapat kutukan Allah Taala, larangan yang Allah itu akan membawa kepada yang diharamkan tadi. Tapi kita lakukan. Jadi mengapa? Jadi inilah kita harus sedar bahawa masyarakat kita hendaklah dibina dalam keadaan ukhuwah Islamiah supaya kita dapat menikmati kehidupan yang sementara ini untuk kita menolong Allah Taala dalam keadaan Allah redha, Allah kasih kepada kita. Inilah yang saya nak ingatkan, tuan-tuan. Sebenarnya karena ada setengah-setengah orang itu
dia mencaci-caci, mencerca orang lain sehingga contoh yang berlaku ialah dalam sangka buruk dia kata ya, iaitu orang yang apa ni, pertamanya orang yang menyebabkan kafir ialah menghina keturunan nasab. Ini ada yang setengah itu ya, keturunan kaumnya yang disebut ya, ini akan menghina. Jadi golongan-golongan ini ialah golongan yang akan jadikan apa ini tergolong daripada orang-orang yang menyebabkan kepada kafir, yang menyebabkan berkafir ya, ataupun dia terseduh menangis orang yang mati. Ini orang yang mati, kita tidak bolehlah kita menangisi orang yang mati. Jadi apa yang dimaksudkan dalam hadis itu ialah tentang orang yang menyebabkan kafir tadi ialah kerana menghina turunan. Wala tasubbu qaumun. Jangan kita menghina ataupun buruk-burukkan orang lain, bangsa lain, kerana itu boleh menyakitkan hati orang lain. Nah, begitulah kita sendiri ya. Kalau kita tak mau ibu bapa kita dimaki orang, jangan memaki orang lain. Ya. Kadang-kadang kita memaki ataupun kita menghina ibu bapa mereka, maka dengan sendiri menyebabkan perbuatan kita mencitra atau menghina orang lain itu, maka dia akan membalas dengan hinaan kepada bapa kita. Kerana perbuatan kita menyebabkan bapa kita terhina kerana perbuatan kita. Jadi kita elakkanlah daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan kemarahan orang lain terhadap kaum kita atau keluarga kita dan sebagainya. Inilah pesanan daripada hadis-hadis yang saya telah sampaikan, daripada ayat Quran yang telah kita kita baca daripada awal dan akhir itu. Mudah-mudahan apa yang kita fahami akan memberikan kita kefahaman yang betul-betul, memberikan kesabaran kepada kita supaya kita sentiasa berhati-hati daripada kita bercakap perkara-perkara yang tidak dikehendaki oleh syariat dan membawa kepada keburukan kepada masyarakat umumnya. Setakat inilah dulu pengajian yang saya sampaikan sebagai tajuk yang terakhir pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini akan memberikan sedikit pengajaran dan dapat kita beramal dengan apa yang telah saya jelaskan tadi. Saya dengan ini bersalah. Saya akhirnya wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya ada pertanyaan, bolehlah sama-sama kita bincangkan, mudah-mudahan akan memberikan petunjuk yang terbaik untuk kita insyaAllah. Tak ada soal. Kalau ada pertanyaan, insyaAllah kalau ada. Dan masa 5 minit. Jadi soalan Tak ada lah. Sangat. Tak ada ya. Okey, baik. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hashim atas pengisiannya sebentar tadi. Jadi berakhirlah kita punya kitab ni, Al-Adab ni. Jadi insyaAllah nak minta doa sikit pada Ustaz. Ustaz boleh Ustaz? Ya. Minta doa sikit Ustaz. Yalah, ya baik. InsyaAllah. Jadi untuk mengakhiri kuliah kita pada pagi ini dan seterusnya kita mungkin kalau dapat bertemu tahun depan mungkin. Jadi saya untuk akhirnya ini saya sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Allahumma ya jama'ana hadha jama'an mahfuma wa tawaffa ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala ma'yatuna syakir wala mahruma. Allahumma zidna wa la tanqusna wa atina wala tahrimna wa akrimna wa la tuhina ya arhamar rahimin. Allahumma faqih fid din wa ta'fir wa ajina syai'in rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu minkum minna wa taqabbal ya karim. Jadi kita tangguh majlis kita dengan tasbih, kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kuliah jam 11 nanti kita sambung dengan Ustaz Al-Fadhil Ustaz Fahmi Amin dengan kitab Pesan-Pesan Rahmah.